Polis Johor menahan 76 individu yang sedang leka berhibur dengan minuman keras dalam satu serbuan di sebuah pusat hiburan di Ulu Triam, Johor Bahru malam tadi. Pusat hiburan berkenaan diserbu selepas risikan polis selama 2 minggu mendapati prosedur operasi standard SOP waktu operasi tidak dipatuhi. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Khan Maidin Pichir berkata, pusat hiburan berkenaan menggunakan modus operandi menjadikan pintu belakang premis sebagai pintu utama bagi mengelakkan kegiatannya dihidu pihak berkuasa. Katanya, taktik itu juga membolehkan pusat hiburan keluarga terbabit beroperasi sehingga lewat pagi. Jelas Ayub Khan, risikan polis juga mendapati pusat hiburan 2 tingkat yang mempunyai 14 bilik karaoke termasuk 1 bilik VVIP itu telah beroperasi sejak sebulan lalu. Operasi ini memang kita akan lancarkan secara berterusan di semua daerah. Kalau kita lihat dari segi peningkatan kes-kes COVID pun dah meningkat. Di Johor pun dah ada 3 daerah yang disiarkan merah. Pelentong, Pulai dan juga Terberau. Sebab itu kita akan meningkatkan lagi pemeriksaan kita di semua pusat-pusat hiburan lah, bagi memastikan yang ikut SOP beroperasi boleh dengan ikut syarat-syarat yang ditetapkanlah. Mereka yang ditahan dikenakan kompaun atas kesalahan mengikut peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit, peraturan 10, dan boleh dihukum mengikut peraturan 11 serta dikenakan kompaun. Kesemua yang ditahan berusia antara 20 hingga 30 tahun.